Assalamualaikum. Selamat pagi semua, apa khabar? Okey, hari ini kita cuba buat sedikit live untuk trade scalping ataupun cari arah untuk di pagi hari ini. Biasanya pagi hari ini dia okey, now apakah saya nak sell? No, of course. Tentulah tidak. Why? Sebab saya punya last base yang sepatut menjadi petanda kepada sell yang berada di sini, dia tak matilah. So bila ini tak mati, agak sukar saya untuk mengambil posisi buy, posisi sell. Namun di atas ini ada satu dominant break, right? Kalau nak cakap soal time frame H4 ataupun M30, H1 berbeza dengan 15 minit dan sebagainya. So di sini tidak ada langsung signal untuk ambil posisi sell. Now ini di H1, right? Katakan saya berada dekat H1, so ini adalah H1 punya base yang tak dimatikan, so tak boleh ambil posisi sell. Now di M30 di sini ada satu dominant break. Di M15 juga di sini ada satu dominant break. So di sini kita boleh ambil sebagai satu penarikan Fibonacci. Okay. So market tu sudah sampai hampir kepada area 261, which is a very good. Alright, very good. Now apa saya nak buat sekarang? Okay, di 15 minit dululah. Tengok di 15 minit. Sebab apa? Sebab di H1 tak ada asbab untuk sell, di H4 pun tak ada asbab untuk sell, M30 juga tak ada asbab untuk sell. Kita tengok dekat M15. Right? This is a very good base yang wajib dipecahkan, tetapi tak dipecahkan. A very strong, sangat baik. Daripada sini kita mendapati diri ada satu rejection, which is diri ini yang paling bawah lah, dan bawah sikit kan, paling bawah sikit. Di sini ada base. So now saya dah dapat dia punya base dia. So bila dia berlaku breakout daripada base ini, of course kita akan cari buy. So market ni akan naik. Now sekarang ini kita tengok apa yang berlaku di sini. Ini ada another base yang tidak boleh dipecahkan. Alright, so tidak boleh mengambil posisi sell. Tengok di 5 minit. So apa yang berlaku di 5 minit sangat-sangat interesting. Ini ada drop, base and drop. There is a very big Q base di sini, right? Ada base ini breakout, masuk balik, take out some base, pump dia naik. Okay. Now sekarang ini kita dapati kawasan ini dia agak sideways. So kalau kita boleh buat satu sesi penandaan, sesi kata kita ambil, right, kita boleh nampak market ini berbentuk agak sideways sikit pagi-pagi ni. Dia buat triangle lah. So normally bila dia buat triangle, dia cuba untuk buat A, B, C, D dan E. So mungkin kita akan melihat ini adalah satu perjalanan. Kemudian dia buat A, B, C, D, E. We don't know yet. Tapi itu adalah daripada segi market punya behavior. So now daripada sini, okay, saya tandakan balik di sini. Saya tanda di sini. Now apa yang kita cari adalah berkenaan dengan base. Kita tak boleh lari pada base lah. Now di atas sini ada satu base. Alright, break out this base, go.
Dan kita ada juga ada satu base mati di sini. Breakout this base, retest, go. Now, kalau lihat di sini kita kena ambil buy sebab dia ada di bawah. Melainkan jika berlaku breakout. So kita boleh menggunakan situasi retest untuk jatuh. Untuk jatuh. Itu satu daripada orang kata apa? Satu daripada plan lah. Kalau tengok base. So saya memang particular kepada base. Namun kedudukan sekarang ini di sini ada berlaku breakout. Saya buat satu penarikan Fibonacci. Saya tidak melihat adanya signifikan berada di kawasan Fibo. Sangat-sangat tidak selesa bila berlaku setup ataupun sebagainya tidak berada di zone Fibo. Sangat-sangat tak selesa. So now saya melihat lebih kepada buy. Now di sini dia market masih dalam mode tintong, mode tintong. Untuk complete kalau dia buat A, dia buat B, dia buat C, dia nak naik. So untuk complete buy wajib berlaku breakout. Wajib berlaku breakout. Okay. So now apa yang perlu kita buat? Okay. Kita minum dulu. For now, kalau kita ingin scalp, tak ada masalah. Tapi kalau kita ingin tengok kepada setup reversal secara total, masih belum ada lagi lah. So now for time being, market ini masih tindong lagi di kawasan ini. Tetapi saya juga melihat di sini baru saja berlaku breakout. So di bawah sini ada base. Okay. So di sini ada, saya nak ambil sama ada nak ambil buy ke nak ambil sell. Okay, good. Satu base lagi. Ini belum pecah base ini belum pecah. Di sini ada satu base lagi. So seperti yang saya cakap, saya suka melihat base ini dipecahkan. Okay, saya buat dua color yang berbeza lah. Ini adalah base baru yang dibuat. Baru sangat lagi dia buat base ni. Saya letak dia warna. Okay, dia buat drop, base and drop. Tapi yang last drop ni berada di base yang sebelum, yang sepatutnya menjadi buy. So kalau saya nak buy, wajib base ni mati. Dan saya akan mengambil posisi buy. Hopefully yang ni boleh break lah. So kita tunggu sebentar. This is my plan. Only menggunakan base, ya. Semua sama seperti ini, drop, base and drop. So kalau saya nak ambil buy walaupun terlambat, tetapi profit is so sure. Breakout ni saya akan ambil buy. So kalau tengok di 15 minit dapat 18 pip lah. Okay. Alright, kita come back sebentar lagi untuk melihat apa yang akan berlaku, ya.
kita lihat market telah pun berlaku seperti mana kita mahu, berlaku breakout di sini, lepas tu ada retest di sini, ya, ada retest di sini. So kita membuat buy yang sesuai dengan plan kita lah. Market ni dah masuk ke kawasan sini, so kita harap dia akan fly. Okay, so dia dah breakout, base ni dia breakout, lepas tu dia tinggalkan shadow sikit, dia cari kawasan yang ini, dia test, dan ternyata lepas dia test di sini, nampak test di sini, dan kita buat buy accordingly kepada base yang mati ni. Di kawasan bawah ada support, ada lagi base yang mati, so saya mengambil buy sesuai dengan konsep base yang saya telah pun buat SOP saya. So kita lihat sejauh manakah market ini akan pergi. Sekarang kita sedang floating lebih kurang dalam 20 sen lah. Saya masuk 50 sen, which is $1 lah, $1. Modal dalam ada $179. So kita tengok apakah kita boleh dapat somewhere dalam 50 ke $100. Ya, kita cuba grow sikit. Actually akaun ni pun dengan $50 saja. Ini akaun perang, akaun perang, tak seperti akaun yang lain yang lebih jaga dia. Baik, so kita akan tengok berapa jauh dia boleh pergi, apakah dia akan fail ataupun dia akan meneruskan kenaikan sesuai dengan base yang dia matikan. So kalau dia berlaku ni, saya terpaksa cut sebab saya terpaksa hormat kepada base yang dimatikan untuk mencari asbab kepada sell. So now tidak ada sell lagi, masih dengan buy kerana base mati ini adalah ke atas, breakout, retest, dan kita harap dia akan fly. Alright, itu saja. Kita akan jumpa lagi sebentar untuk lihat hasilnya. Alright. Ada apa yang telah kita buat, ya. Di sini, alright, market datang untuk buat retest lagi sekali, tapi gagal untuk pecahkan di sini. Akhirnya berlaku a very good reaction untuk naik ke atas. So now profit yang kita ada lebih kurang dalam $5. Tadi naik sampai 10. So now kita sabar dulu, sebab ini bukan perakhiran dia. Kita dah kata kalau dia nak jatuh, dia kena buat base sendiri untuk jatuh. So right now tidak ada base, so kita tak nak terpesong dengan sebarang gangguan seperti shadow dan sebagainya, melainkan kita akan angkat tangan kalau base ini dimatikan kembali. So kita akan angkat tangan. Right now kita masih dalam mode buy. Kenapa? Di sini belum ada base mati, so tidak boleh buat sebarang sell lah. Tak boleh buat sebarang sell. Walaupun ada shadow, saya tak terganggu dengan sebarang shadow. So apa yang saya buat adalah, jika berlaku break yang kuning ini, maksudnya dia fail, dan saya tahu saya terpaksa cut. Tapi kalau sekadar shadow saja, no. Itu konsep saya lah. Right. So kalau anda nak scalping pagi-pagi, kalau ambil buy di sini sampai ke sini sudah dalam 18 pip kan, 18 pip scalping okey lah. Tapi bagi saya lebih kepada intraday ataupun swing sudah percuma. Untuk signal ataupun pagi-pagi buat entry, for the sake of video ni saya buat di 5 minit lah. Sepatutnya kalau nak ambil tu tak boleh ambil, tapi tak apa. So kita lihat nanti ya. Alright, salam, kita jumpa lagi. Tak yang telah kita buat tadi, nampak saya selalu beritahu saya tak terganggu dengan shadow selagi tidak ada base yang dimatikan. Now market sudah naik dan mematikan last base di area sini. So yang sepatutnya dia tadi menjadi selling mode, which is kita boleh nampak dia punya reaction very good, selling mode. Base ini punya fungsi, sekarang dia sudah break,
Bila dia sudah break, alright, so meaning to say zone ini sudah tak mampu lagi untuk menjadi a very good sell, a benteng untuk sell. So apa yang berlaku adalah di sini akan menjadi benteng untuk buy. So kita tengok di sini nanti dia akan jadi benteng untuk buy. So jangan terpedaya dengan shadow dan sebagainya, kita lebih kepada lihat break structure. So now di sini akan menjadi benteng untuk buy. In fact, trendline ini juga nanti akan pecah. Ya, trendline ini juga nanti akan pecah. So kita akan nampak benda ni bila dia pecah, kita boleh tambah lagi pelaburan kita untuk buat buy, ya. Tak ada lagi sell lah. Why? Sebab apa? Sebab di sini sudah last base ini yang jadi apa ni, benteng untuk sell. Dia dah menjalankan tugas dia dah test, turun, dia naik, so no more test lah. So now it's about buy only lah. So kita sudah pun profit lebih kurang dalam $10 tadi. Alright, so kita biarkan dulu. So kita biarkan dulu, jumpa lagi nanti, ya. Kembali lagi, ini adalah kesannya adalah price membuat breakout semana yang kita beritahu. Sebab apa? Satunya di sini tidak berlaku sebarang base mati. So yang saya tanda ini adalah base terbaru. Kalau dia turun dan break base ini, is very very dangerous. Tetapi kita dah ada breakout base di sini untuk memberitahu kita market ini akan naik, cuma dia turun sahaja. Dan sekarang kita sudah ada lebih kurang profit lebih kurang $22. So saya buat daripada awal sampai akhir. So kita lihat nanti ke mana market ini akan pergi. So kita pergi ke very quite bigger time frame lah. So now daripada sini kita ada base yang very supportive, ya, tak pecah. Daripada sini kita ada satu base untuk memberitahu I going up yang sudah dimatikan. So daripada sini ini adalah CB1 break. So saya buat satu penarikan Fibonacci. So my target, so sekarang dia sudah sampai area lebih kurang 161 lah. Tapi my target will be di area sini, iaitu 261 atas sekali di sini. So kita akan dapat lebih kurang dalam $100 lah nanti dua position ni, ya, sebab satu position akan carry about $47. So dua lebih kurang dalam 90 lebih. So now ini adalah cara saya pagi-pagi cari lebih kurang dalam $50 ke $100 pagi-pagi, malam lain, petang lain, dan juga scalping yang lain. Tetapi cara yang saya guna adalah sama, ya. Cara yang saya guna adalah sama. So now lihat di sini dia breakout, dia sudah ingin membuat satu breakout di sini, ya. Sebentar, okey. So kalau nak tambah, ya, kalau saya lah, insyaAllah nanti saya akan buat sedikit. Setengah orang dia takut, ataupun bukan takut, dia terganggu dengan shadow ni, shadow ni dia terganggu. Sebenarnya benda itu adalah merupakan manipulate daripada buyer ataupun seller, yang mana dia tak nak orang ikut. Orang akan kata dia nak buat reversal. Why? Sebab pattern, chart pattern ataupun candlestick pattern ataupun candlestick punya bentuk banyak yang shadow, right? Dia tekan turun dan sebenarnya dia tak nak orang ikut. So kalau kita base pada break structure, tak ada masalah. Jadi macam sekarang ni saya tak begitu terpengaruh dengan candle yang ada shadow. Sebab apa? Dalam shadow ni sebenarnya ada something, which is dalam time frame kecil dia buat rejection. Now kalau di sini tak ada base, rejection ni tak guna pun, tetap akan naik juga, melainkan kalau di sini ada base. Okey, macam di sini kan, di sini ada base yang dimatikan. So kalau kita nak sell bolehlah, dan ini akan menyebabkan ada shadownya di sini. Nak sell bolehlah,
Sebab kebetulan di sini ada base. Tapi kalau setakat bagi shadow, tapi tengok di 5 minit, di 1 minit tak ada base pun. So ini adalah bagaimana dia merangkap kita. Ada shadow. Oh ni mesti nak turun ni. No. Now sekarang market sudah buat complete breakout, ya. Di sini sudah membuat complete breakout. So saya tak ada masalah lagi lah. Market dah pun break channel. So we will see market ini akan naik ke atas. Alright, we will see market ini akan mula menuju ke atas lah. So key dia adalah base di area sini tadi. Di sini ada base, market datang nak naik balik, dia wajib buat satu base baru sebagai benteng baru untuk naik. So nampak di sini tendang, naik, nak turun tak boleh sebab di sini sudah ada new base yang menghalang dia. Itu tugas dia. Kemudian berlaku breakout. So sekarang sudah pun break trend line. So bagi saya sudah tak ada masalah lagi. So we will see ke mana arah market ini. Okay, so now insyaAllah saya akan update, tapi terlalu lama sangat pun tak elok juga. Tapi sekarang dalam masa beberapa minit saya sudah ada profit, ya. So saya jangkakan lebih kurang dalam $100 insyaAllah untuk pagi-pagi ini pagi ni. So saya trade pun tadi dalam pukul 9, baru setengah jam, baru setengah jam sebab saya ambil daripada sini, ya. So ini adalah 5 minit, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. So lebih kurang dalam 40 minit. So kita ada arah yang baik, kita tahu apa yang kita buat. Profit itu rezeki daripada Tuhan. Yang penting kita punya emosi, shadow. No. Even shadow ke apa ke, nak turun wajib ada structure break. Tak ada, dia tak boleh turun. Alright, itu saja. Jumpa lagi pada masa-masa akan datang, InsyaAllah. Alhamdulillah, kita jumpa lagi. Alright.